Assalamualaikum dan salam sarap ku sayang. Buletin UKAS edisi malam 19 Julai 2021 bersama saya Fatin Syahira Rosti. Berita utama. Pengambilan vaksin COVID-19 bertujuan memastikan tubuh badan memiliki sistem imunisasi yang kuat, namun tidak bermakna penerima tidak lagi dijangkiti virus berkenaan. Menurut Timbalan Ketua Menteri Merangkap Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Ahmad Douglas Enggah Embas, penerima vaksin masih boleh dijangkiti namun keberangkalian untuk mendapat gejala teruk dan memerlukan rawatan adalah rendah berbanding individu yang tidak menerima. Beliau menjelas demikian apabila dimaklumkan terdapat beberapa kelompok kecil masyarakat yang masih ragu-ragu untuk menerima vaksin. Sehubungan itu katanya, perkhidmatan pemberian vaksin dari rumah ke rumah warga emas maupun individu yang sakit terlantar oleh petugas kesihatan akan dipegiatkan dengan peruntukan untuk perkhidmatan itu telah disediakan. Tegas beliau, semua pemimpin masyarakat juga digesa untuk menyuruh penduduk di kawasan masing-masing agar segera mendaftar dan mendapatkan vaksin sebagai langkah keselamatan. Terdahulu pada Ahad, beliau menyempurnakan majlis penyerahan geran berjumlah RM50,000 daripada unit hal ehwal agama-agama lain Unifor kepada Spao Chinese Temple. Dalam majlis sama, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Betong, Datuk Robert Law San Chuat turut menyampaikan outright grants berjumlah RM133,000 kepada 5 buah persatuan China, tokong dan lembaga pengurusan sekolah. Sejurus selepas majlis, Dato' Ahmad Douglas bersama rombongan berkesempatan menziarahi 32 keluarga di rumah panjang Luban Ili yang memerlukan bantuan bagi projek pembasaran rumah panjang mereka. Laporan seterusnya. Prihatin dengan nasib rakyat yang menjalani Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di kawasan Tabuan Melayu, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, Cawangan Kuching tampil untuk memberi bantuan bakul makanan. Simbolik penyerahan bantuan telah disempurnakan Menteri Kebajikan, Kesejahteraan, Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak KWKPK Datuk Sri Fatimah Abdullah di Dewan SK Tabuan Hilir pada Isnin. Menurut Datuk Sri Fatimah, bantuan tersebut akan diagihkan kepada 6 buah kampung di kawasan Tabuan Melayu. Dan untuk Tabuan, ya, jadi Tabuan Dani, ada 657 ketua isi rumah, Tabuan Lot 570, Tabuan Tengah 305, Tabuan Lama 430, Tabuan Hilir 324, Tabuan satu lagi Gemilang. Cemelang 180, jadi ini membawa kepada 2471 ketua isi rumah. Tambah beliau, ia merupakan inisiatif Kerajaan Sarawak dalam meringankan beban rakyat serta mengurangkan pergerakan semasa PKPD. Di negeri Sarawak, satu cara kerajaan membantu rakyat kita yang dikenakan PKPD ialah memberi bantuan bakul makanan. Mereka tidak dibenarkan keluar daripada kawasan tersebut. Hanya dibenarkan oleh sekiranya ada sebab seperti kesihatan atas kesihatan perlu ke hospital misalnya atau kecemasan. Kalau tidak, mereka memang tidak boleh keluar, orang luar pun tidak boleh masuk sembarangan. Cara ini adalah untuk memastikan penularan COVID itu dapat kita putuskan. Ya. Dan dengan itu, Kerajaan Sarawak memberi telah membuat keputusan setiap lockdown, kawasan yang lockdown itu dibekalkan makanan asas seperti ini, ya. Beras, gula dan sebagainya. Untuk tempoh 2 minggu sebab lockdown biasanya untuk tempoh 2 minggu dan sekiranya PKPD itu dipanjangkan tempohnya ataupun dilanjutkan tempohnya, maka Jabatan Kebajikan terpaksa mengagih lagi untuk tempoh tersebut. Dalam program berasingan, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkesempatan meninjau projek membidai rumah baru seorang lelaki orang kurang upaya OKU, Philip Kalum, di Kampung Tanah Seberang Dalat baru-baru ini. Jelasnya, pembinaan rumah tersebut merupakan peruntukan daripada IHAS Perdana Menteri berjumlah RM50,000 yang merangkumi pembinaan titi belian dan kelengkapan di dalam rumah.
Jadi ini adalah saya rasa satu satu usaha dan juga satu usaha yang memang meninggalkan kesan yang impak yang tinggi, bukan saja kepada Philip ya, kerana akan mendapat rumah yang selesa, tetapi juga ianya adalah satu message kepada orang lain tentang bagaimana berkat kerjasama, berkat kepimpinan yang bagus ya, berkat satu pasukan yang committed untuk untuk membina dan menyediakan kemudahan untuk anak buah di dalam kampung tersebut. Selepas program tersebut, Adun Dalat itu turut menyerahkan surat kelulusan projek kecil luar bandar MRP fasa 2 tahun 2021 kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Kampung Tanam Seberang. Selain itu, penyerahan projek penyambungan titi belian di hilir Kampung Tanam Seberang sepanjang 230 meter yang bernilai RM145,000 juga turut dilaksanakan. Jelasnya, projek tersebut dibina bagi memudahkan penduduk dan pelajar di Sekolah Kebangsaan SK Balan dan SK Tanam yang sebelum ini bergantung kepada laluan sungai untuk pergi ke sekolah. Beliau turut meninjau tapak projek pembinaan jalan raya sepanjang 2.5 km untuk menghubungkan Kampung Seberang Dalat, Kampung Balan Seberang dan Kampung Tanam Seberang Dalat. Fokus seterusnya mengenai program ziarah UKAS yang menyaksikan seramai 50 penduduk melibatkan 13 buah kampung di Dun Sebuyau menerima bantuan makanan dan barangan kesihatan. Simbolik penyerahan bantuan disempurnakan oleh Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak merangkap Adun Sebuyau, Datuk Julai Hinarawi kepada Ketua Kaum serta JKKK mewakili penerima yang tersenarai dalam golongan asnaf bertempat di Dewan Baru Sebuyau pada Sabtu. Antara kampung yang terlibat adalah seperti tertera. Dalam majlis sama, turut diserahkan geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM212,000 yang diperuntukkan kepada 50 perwakilan JKKK, Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG serta Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO di kawasan Sebuyau. Kita akan menggunakan geran itu mengikut perancangan kita bersama-sama. Tambah Datuk Julaihi, geran itu bertujuan membantu pertubuhan-pertubuhan berkenaan menjalankan aktiviti kemasyarakatan yang memberi manfaat kepada pembangunan sosial di kawasan masing-masing. Dalam perkembangan lain, Datuk Julaihi bersama rombongan mengadakan lawatan kerja ke tapak projek-projek program transformasi luar bandar RTP kawasan Sebuyau. Antaranya, projek menaik taraf gelanggang padang sekolah berjumlah RM70,000 dan menaik taraf tabika kemas hulu Sebuyau berjumlah RM100,000. Sejurus selepas itu, beliau melawat bangunan Bank Rakyat Baharu yang kini sedang dalam pembinaan di Pekan Sebuyau. Tambah Datuk Julaihi, dengan adanya bank itu nanti memudahkan penduduk setempat berurusan untuk pengeluaran wang dan pembukaan akaun. Manakala di Batang Lupar, Ahli Parlimennya Datuk Sri Rohani Abdul Karim meluangkan masa melawat program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK di dua pusat pemberian vaksin PPV sekitar daerah pusat pada Sabtu. Lawatan pertama beliau ke PPV Dewan Masyarakat Beladin yang mana seramai 373 penerima vaksin dos pertama terdiri daripada pekerja ladang Semarang dan ladang Tanjung Lilin warga Indonesia. Manakala 311 lagi penerima merupakan penduduk tempatan iaitu 126 untuk dos pertama dan 185 untuk dos kedua. Dalam lawatan tersebut, Datuk Sri Rohani turut menyampaikan sumbangan minuman dan makanan beli untuk muka serta pembersih tangan untuk kegunaan PPV Beladin. Beliau kemudiannya melawat PPV Dewan Masyarakat Kampung Kalok untuk meninjau pemberian vaksin kepada 400 penerima vaksin dos kedua melibatkan warga emas dan orang awam. Dalam lawatan itu, beliau sempat beramah mesra dengan penerima vaksin sambil mengingatkan mereka untuk terus mematuhi SOP serta mengamalkan norma baru bagi menekan pandemik COVID-19. Datuk Sri Rohani turut berterima kasih kepada KMKK di kawasan itu kerana telah bertungkus lumus memastikan penduduk di kawasan tersebut menerima suntikan vaksin. Beliau turut menyampaikan sumbangan yang sama untuk kegunaan PPV berkenaan.
Di Kuching, program imunisasi COVID-19 bergerak yang dilaksanakan di Dewan Serbaguna Kampung Semerbak menyaksikan lebih 250 individu menerima suntikan dos pertama pada Sabtu. Arun Batu Kitang, Lo Keciang, semasa meninjau sangat berpuas hati di atas pencapaian petugas rela yang menyelia di pusat pemberian vaksin PPV berkenaan. Malah, para penerima juga akur dengan arahan yang diberikan serta mematuhi SOP yang ditetapkan. Beliau juga berterima kasih kepada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, Polis Diraja Malaysia, PDRM, Bomba dan semua sukarelawan maupun individu yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam usaha menjayakan proses pemberian vaksin di kawasan itu. Seterusnya, tidak dinafikan pandemik COVID-19 memberi kesan kepada pelaksanaan pelbagai program termasuk penganjuran sambutan Hari Sarawak. Bagaimanapun, dengan kepesatan teknologi digital hari ini, pelbagai kaedah boleh dilakukan untuk menyambutnya. Temubual UKAS di sekitar Kuching menunjukkan respon dan pendapat para belia mengenai keistimewaan Sarawak dan kepentingan tarikh penting itu disambut. Harmoni di Sarawak is the best. Kita si akan ada kau Cina kah? Kau Melayu kah? Kau Iban kah? Kau Kedayan kah apa kah? Si ada. We are all the same. Here in Sarawak is all about the harmony. Yes, mesti sambut. Tapi semestinya kita sambut huka-huka gila nak. But dalam hati kita, kita sematkan priority is there, right? Nah, ya cara kita tunjukkan sebenarnya macam ni kita cintakan Sarawak tu. Okay, harapan kami untuk orang Sarawak, please kita sentiasa bersatu padu and mengikut kata arwah nantok nan kita dulu mari yang ada into Sarawak. Kita boleh sambut secara virtual lah. Maksudnya kita boleh menyambut dalam Facebook ataupun melalui Zoom dengan pekerja-pekerja kita macam ni lah. Kami harap anak-anak Sarawak semakin erat silaturahimnya dengan makin harmoni lah. Dari segi perpaduan kaumnya, okay? Perpaduan kaum, di mana-mana kita berada, contoh macam dekat kedai makan nak, orang Iban boleh duduk sama, orang Cina, Melayu, semua boleh duduk sama. Semoga kita pun dari segi industri kreatif dan industri entertainment kita semakin meningkat. Okay, and then dari segi pembangunan kita pun semakin pesat membangunlah pada tahun 2021 untuk sampai ke 2040 kelak. Sekian edisi malam bersama saya Fatin Syaira dan kru penerbitan. Saya mewakili seluruh tenaga kerja UKAS ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidiladha kepada semua umat Islam yang akan menyambutnya. Dalam pada itu, jangan lupa saksikan sambutan Hari Sarawak yang akan disiarkan secara langsung di Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak dan YouTube UKAS Channel serta di TVS saluran 122 Astro bermula jam 8.15 malam pada 22 Julai 2021. Salam UKAS. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك